Salam and hi guys, Sadom here. Untuk video kali ni aku akan tunaikan permintaan salah satu komen yang dalam shorts aku sebelum ni tentang Dark Matter skins yang aku dah unlock, iaitu ketiga-tiga Swordfish M13 and MX. Jadi dalam komen tu, dia cakap, "Abang, tolong tunjukkan macam mana cara nak level up cepat dalam zombie mode." Okay, first, kita straight to the point. Yang first ni, korang kena tahu dalam zombie mode ni, ada 3 mode. So korang jangan ambil mode yang susah terus. Korang kena tahu level korang. Korang kat casual atau hard ataupun nightmare. Kalau korang terus ke nightmare, guarantee korang takkan naik level sebab korang asyik mati je. Kalau korang punya level tu tak mencukupi, talent korang ni tak mencukupi. So lepas tu, lepas korang tahu korang punya stage dekat mana, okay, so korang klik sebelah kanan ni, atas ni ada level kan. Nampak tak dekat tier 77 tu ada point sebelah tu, 8000 over 10,000. So dekat sini point ni korang boleh tambah dengan membuat task. So inilah, dia ada daily task, dia ada challenging task, dia ada weekly task. So korang boleh tengok apa task-task yang korang perlu buat. Nampak? Korang just ikut je apa yang korang kena buat. Korang kena build one level 3 turret in under 6 match. So bila dia dekat macam ni, dia tak kisah. Dia tak kisah kau nak dekat casual, hard atau nightmare. Yang ke, yang kat bawah ni, dia kata dekat undead siege hard. So korang kena main dekat mod hard je. So korang ikutlah korang punya task tu. Bila korang ikut, korang buat betul-betul, and then korang boleh dapat rewards ni dengan cepat. Korang boleh level ni dengan cepat. Tu je. Untuk tips macam mana senang main zombie mode, kalau korang nak, korang boleh request lepas ni. Itu saja untuk video kali ni. Thank you for watching. See you in the next video. Bye bye.